Gue tau gue namun ya. Ah, alah anak gimana kita nih? Apa mau susok? Oh, balik. Oh. Ya. Aku obe. Kosong. Ya, kita dah lalu jalan yang menuju mencari Subway Station. Ah, Station Subway mana hari ini ni? Oh, ini bangunnya memang bangunnya memang saja sini ni. Kita duduk berdekatan dengan Pusan National University. Sini ramai sekali pelajar-pelajar Pusan National University. Eh, awek comel-comel saja ni. Awek lelaki semak-semak. Mereka tunjuk pi ya? Eh? Tunjuk pi ya? Eh? Kita duduk di luar negara. Oh, buat video-video gini. Kita sedia nak litas jalan. Litas jalan di persimpangan. Banyak sipas sini. Kita lihat. Oh, banyak zebra crossing. Ah. Demo-demo ini sesak. Cari stesen sesak wei. Sesak. Eh, kau free. Okey. Ai, dah jalan lagi. Yo mego lagi. Ai kena jabu kita jalan. Ding kita. Nampak dah Subway Station ni. Nampak dah. Nugis teri. Oh, lambat weh. Masa tu jalan. Eh, kereta tu. Ah, tu dia. Ah. Ah, suasana di persimpangan jalan amat meriah sekali. Kita tengok. Nunu sebuih. Okay.